Baiklah, sekarang kita bertandang pula ke Bumi Kenyalang yang turut memberikan laporan tentang sambutan Hari Kebangsaan di negeri itu. Terus saja kita bersama Fazril Hisham FND di studio berita RTM Kuching. Silakan Fazril. Baik, terima kasih Nolela di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Perpaduan kukuh dalam kalangan rakyat Sarawak yang pelbagai kaum dan agama menjadi asas kepada pembangunan di negeri ini. Menurut Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg, semenjak 56 tahun Sarawak bebas dan bergabung dalam Malaysia, beberapa kejayaan telah dicipta dalam membangunkan rakyatnya. Ketua Menteri memberitahu rakyat juga dapat merasai pembangunan yang dibawa oleh kerajaan sama ada dari segi infrastruktur maupun sosial. Beliau memberi contoh antaranya pembinaan Jambatan Batang Lasa dan Jambatan Batang Paloh yang akan memudahkan perhubungan di kawasan tersebut. Datuk Patinggi Abang Johari berucap pada Majlis Jamuan Teh bersempena sambutan Hari Kebangsaan Peringkat Negeri Sarawak di Sarike. Pelbagai peringkat lapisan masyarakat hari ini menyambut Hari Kebangsaan mengikut cara dan penganjuran aktiviti masing-masing namun tetap dengan tujuan sama iaitu mengukuhkan semangat kenegaraan. Di Bandar Seri Aman, Hari Kebangsaan dimulakan dengan larian Ma'al Hijrah bersempena sambutan Ma'al Hijrah Peringkat Negeri yang akan diraihkan esok di Dewan Suara Seri Aman. Larian disertai kira-kira 500 penduduk tempatan dengan penyertaan semua kaum. Sementara itu, Jabatan Muzium Sarawak melalui penyertaan 100 pelajar sekolah menengah di Seri Aman turut mengadakan aktiviti mencari harta karun bersempena dengan program A Night at the Museum yang bermula kemarin serentak seluruh negara. Kesemua peserta adalah sebahagian daripada keseluruhan 2,704 penyertaan bagi menjayakan rekod baharu penyertaan paling ramai dalam Malaysia Book of Record turut tidak ketinggalan meraihkan Hari Kebangsaan hari ini. 125 kanak-kanak daripada 19 tabikah kemas dari kawasan Sri Aman. Mereka menyertai program pembangunan organisasi, anjuran bersama Persatuan Suri dan anggota Bomba Wanita dan Penyelamat Perisma Sarawak dengan tabikah kemas Bomba Sri Aman. Program dimeriahkan dengan warna-warni, fesyen pakaian bertemakan Hari Kebangsaan dan pakaian etnik pelbagai kaum yang diperagakan oleh kanak-kanak anak tabika kemas. Sementara itu, di Limbang Rumah Panjang Menuang Baru telah dipilih sebagai lokasi penganjuran sambutan Hari Kebangsaan. Berbeza dengan sambutan sebelum ini yang hanya dibuat di kawasan bandar, penganjuran kali ini menampakkan kemeriahan luar biasa dengan penglibatan penduduk rumah panjang selain penyertaan perserta konvoy Jalur Gemilang. Menurut pengerusi penganjur Dr. Lau Liak Koi, program itu memberi peluang kepada penduduk di rumah panjang merasai sendiri sambutan Hari Kebangsaan di tempat mereka. CFKD, kalau dia orang punya sambutan di pasar, dia jalan-jalan orang pun tidak tahu apa yang berlaku. Kali ini kita datang ini rumah panjang, ini dia punya sambutan betul-betul hebat. Ditemui pemberita pada program tersebut, beliau berkata meskipun program hanya diadakan pada skala sederhana, namun yang utama mereka dapat meraihkan sambutan itu bersama komuniti rumah panjang. Program turut disertai Radio Televisyen Malaysia RTM Limbang, Polis Limbang, Bomba Limbang dan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP Limbang sangat berwas hati kerana dijemput sama dalam program Hari Kebangsaan ini untuk memberikan sedikit ceramah keselamatan kebakaran di rumah panjang ini. Kami terlibat secara langsung membuat pameran kepenggunaan untuk mendidik warga limbang khususnya di rumah panjang menuang berkaitan dengan hak-hak sebagai pengguna. Dalam pada itu, tuai rumah panjang Nelson Busu menyambut baik pemilihan rumah panjang beliau sebagai lokasi sambutan. Jelasnya ini membuktikan rumah panjang berupaya menjadi tuan rumah bagi sambutan perayaan penting termasuk Hari Kebangsaan. Terdahulu konvoi Jalur Gemilang dilepaskan sekitar 8 pagi bermula dari RTM Limbang dan mengelilingi Bandar Limbang sebelum meneruskan perjalanan menuju ke rumah panjang Menuang Baru. Kira-kira jarak perjalanan sejak jauh 20km dari Bandar Limbang. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP akan memastikan semua syarikat pengangkutan yang dilantik untuk menghantar bekalan komoditi utama mengikut spesifikasi yang telah ditetapkan. Timbalan Menterinya Chong Chieng Jen memberitahu ia bagi memastikan subsidi dapat dinikmati oleh penduduk yang tinggal di kawasan pedalaman. Chong menyatakan kerajaan memperuntukkan sebanyak 140 juta ringgit untuk menanggung kos pengangkutan di bawah program penyeragaman harga kementerian berkenaan dengan 80 juta ringgit adalah untuk Sarawak. Tambahnya KPDN, AGP dan Kerajaan Pakatan Harapan secara keseluruhannya berharap menerusi program penyeragaman harga bekalan komuniti utama antaranya selinda gas LPG, minyak masak, tepung, beras, minyak diesel dan petrol RON95 mudah didapati oleh rakyat di luar bandar selain dibeli dengan kadar harga yang sama seperti di bandar. Chong ditemui media selepas melakukan tinjauan dan pemeriksaan di dua point of sales POS Rumah Jumut Sendok Nangajita dan Rumah Nyalu Tabo Sungai Sedarau Tatau di Bintulu. Katanya beliau berpuas hati terhadap pemotongan harga dan bekalan komoditi utama yang mencukupi di kedua-dua POS tersebut. Pemilik kenderaan persendirian atau perdagangan melebihi kapasiti enjin 2000 cc di Sarawak tidak lagi dibenarkan memperbaharui cukai jalan di pos Malaysia berkuat kuasa esok. Urusan tersebut sebaliknya hanya boleh dilakukan di cawangan-cawangan Jabatan Pengangkutan Jalan (JPJ). Pengarah JPJ Sarawak Muhammad Shafiq Anas Abdullah berkata pihaknya telah menerima maklum mengenai perkara tersebut daripada Kementerian Pengangkutan namun tidak mengulas lanjut mengenai perinciannya. Dalam masa terdekat yang Muhammad menteri akan mengeluarkan kenyataan rasmi berkenaan perkara ini. Jadi kita tunggu dalam sehari dua nilah. Katanya pihak Pos Malaysia serta rakan strategik JPJ juga telah dimaklumkan mengenai keputusan berkenaan. Beliau ditemui pemberita sebelum melakukan pelepasan Merdeka right RTD Sarawak 2019 di Kuching Baru-baru ini, JPJ telah mengeluarkan arahan kepada Pos Malaysia mengenai pemberhentian urus niaga pembaharuan cukai jalan yang melibatkan kenderaan tersebut di Sarawak, Sabah, Pulau Labuan dan Pulau Langkawi. Tindakan itu antara lain untuk mengelak penipuan melibatkan urusan pembaharuan cukai jalan kenderaan mewah melebihi kapasiti enjin 2000 cc yang dilakukan di cawangan Pos Malaysia di kawasan-kawasan berkenaan. Ia berikutan pihak JPJ mendapati kebanyakan kes pembaharuan cukai jalan kenderaan tersebut di pos Malaysia melibatkan kenderaan yang didaftarkan dari luar Sarawak, Sabah, Pulau Labuan dan Pulau Langkawi. Untuk rekod cukai jalan kenderaan yang melebihi kapasiti enjin 2000 cc yang digunakan di keempat-empat kawasan itu telah diberi pengurangan bagi meringankan bebanan pengguna yang terpaksa menggunakan kenderaan utiliti sukan SUV dan trak pikap untuk melalui ke kawasan-kawasan pedalaman yang suka diakses dengan kenderaan biasa. Mengenai program tersebut, Muhammad Syafiq berkata ia antara lain bertujuan meningkatkan kesedaran mengenai keselamatan jalan raya dalam kalangan penunggang motosikal. Seramai 100 pengguna motosikal terdiri daripada warga kerja JPJ serta rakan strategik menyertai konvoi merentasi jarak hampir 200 km ke Teluk Melano di Sematan. Baiklah setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Dengan kesempatan ini saya mewakili warga RTM Sarawak mengucapkan selamat hari kebangsaan kepada seluruh rakyat Malaysia. Untuk berita seterusnya kembali kepada Nur Leila di Angkasa Puri. Silakan. Fazri terima kasih.